Hai, hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Beberapa hari lepas, aku telah dapat satu barang daripada Prime Video Malaysia. So hari ni kita nak unboxing lah. Apa ada ni? Aku nampak berat gila ni kan. So kita akan unboxing, tapi sebelum tu apa kata kita intro dulu. Okay, kita ada dua setup kamera hari ni, kita boleh tengok. Okay, so first of all aku nak cakap yang bagi siapa-siapa yang belum langgan Prime Video Malaysia, hampa boleh langgan di aplikasi Play Store. Serendah harga dia hanyalah RM25 sahaja sebulan. Sangat-sangat murah. Ada macam-macam jenis siri TV dengan filem dekat sana. Dulu orang terkenal orang kenal Prime Video Malaysia ni dengan filem-filem Tamil dan Hindi, tapi sekarang dia orang dah ada katalog daripada Korea, Indonesia, Hollywood, Malaysia dan macam-macam lagi. So adalah masa yang sesuai untuk hampa subscribe Prime Video Malaysia. Okay, kita cakap pasal box dulu. Kita nak buka dulu apa benda kat dalam ni. Okay, kita buka dulu. Okay, tengok dulu apa ada kat dalam ni. Okay, aduh, I think I need pisau. Aku tak bawa pisau ataupun gunting. Let's try lah. Cuba tengok. Okay, ini bukan kotak Prime Video Malaysia. Cake and candy supply. I think this is not. Ini use box ni, use box. Okay, tak apa. Kita tengok apa ada dekat dalam ni. Buka tengok. By the way, while I'm opening this box, aku nak bercakap lah yang aku dah subscribe Prime Video Malaysia ni sejak daripada dulu lagi. Sebelum dia orang ada katalog filem-filem Malaysia apa semua, aku dah langgan sebab I'm a fan of Tamil movie, Hindi movie. So aku memang suka tengok dekat sana lah, dan kebanyakan filem-filem Tamil dan juga filem Hindi ni dia orang landing dekat sana. So bagi siapa-siapa yang gemar filem Tamil dan Hindi, yes, memang sesuai. Tapi sekarang dia orang dah tambah macam-macam lah dengan katalog filem-filem Malaysia, katalog filem Hollywood, katalog Korea, Indonesia, macam-macam. Okay, so kita tengok apa benda dekat dalam ni. Tolak tepi sikit. Okay, gift. Wow, if you can see this, okay, you can see this, the bag from Prime Malaysia. Okay, apa boleh tengok dekat belakang ni, aku akan switch. Okay, so, wow, thank you Prime Video Malaysia. Dia bagi apa dekat dalam ni? Dia bagi apa ni? This is a t-shirt, L size. They didn't ask for the size. It's Budak Flat t-shirt. Wow. Okay, aku mungkin ini bukan size aku, tapi boleh lah aku pakai. Thank you. Okay, thank you Budak Flat t-shirt. Okay, so ini ialah dia orang punya siri original yang terbaru lah, yang apa boleh layan dekat Prime Video. Lepas tu another t-shirt. Ini t-shirt apa pula ni? Habis sepah kat kereta aku. Okay, ini pula ada tulis logo. Okay, two Budak Flat t-shirt. Budak Flat t-shirt. Okay, wow, powerful. Wow. Okay, Budak Flat t-shirt. And this one, That Cover Girl. Yes, That Cover Girl adalah sebuah siri arahan Kabir Batia dekat Prime Video. Ini adalah siri original dia orang. Okay, yang hampa boleh tonton dekat sana. Apa ada kat dalam ni? Okay, dalam ni ada thank you. Okay, kita buka sikit. Okay, thank you. Dia tulis dekat sini,
Style your scarf your way and post your feet to check. Okay, remember to use hashtag like cover girl. Okay, so yang ni, oh ini ialah scarf. Okay, scarf daripada Sofia. Okay, scarf. Wow, that's beautiful. Okay, so daripada Sofia. Okay, wow, the colour is very striking. Colour hijau. Aku tak pakai lah, of course lah, but I'm going to give it to my wife. Thank you, hampa boleh layan that cover girl dekat apa ni Prime Video Malaysia. Thank you for the gift. And then we have apa lagi? This one is okay, so this one is the promo, the card for Budak Flat. Okay, aku dah buat review. Okay, aku dah tonton movie ni. Aku rasa movie ni ada potensi. Go and watch it. Okay, aku harap filem ni ada sequel. Okay, we have apa lagi? Notebook. Thank you. Wow, lepas ni aku boleh pergi sekolah dengan bergayanya bawa notebook daripada Prime Video. Okay, notebook and the diary. Aku tak nak buka ni, sayang. Aku tunggu masa sebab banyak lagi buku-buku lain. So, and they have also, yang ni macam tahu-tahu je aku cikgu. Okay, thank you untuk yang ni pun. Dan kita ada tulis Prime. Wow, so sweet. Thank you. Okay, kepada Prime Video Malaysia, terima kasih kerana bagi semua benda-benda ni. Okay, aku tak tahu nak cakap apa. This is my first gift from a streaming platform. Dan aku rasa thank you so much. Aku tak tahu nak cakap apa. I'm so happy okay, dapat semua-semua ni. Dan aku rasa okay, Prime Video Malaysia, kalau hampa langgan memang tak rugi. Okay, sebab dia memang, aku rasa kalau hampa nak cari platform yang dengan langganan yang murah tapi katalog movie dia dah pelbagai yang ada macam-macam, yes, go for Prime Video Malaysia serendah RM25 sahaja. Okay, I think itu sahajalah kot apa ni, just video unboxing aku untuk apa yang aku dapat daripada Prime Video Malaysia ni. Okay, kita jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.